ke Chowkit Road. Di Pudu Raya aku berhenti, naik bas mini berebut-rebut. Lantas aku menahan teksi Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Tak, macam mana? Hebat. Oh, setting. Jom. Soncek lah. Soncek lah. Saya benda-benda ni biasa ni, semua matter ni. Yeah. Orang datang sini pun lambat, kan? Kau sampai-sampai. Orang dah jam, kau tak tahu orang dah. Jam yang boleh terlambat? Kes terlambat ni biasa gitaris. Dia memang gatal gigi. Gigi? Macam mana awak boleh ceritakan sedikit? Sebut sedikit. Pantan. Cian. Eh, Giana tu, Yat? Giana? Tak lambat. Ingatlah macam tu, Yat. Terima kasih, Yat. Kita kat buka menara eh? Menara. Baru tak murah? Habis. Dapat tengok ikan je lah. Tinggi lah ni. Macam boleh ni tengok semua ni. Dia pantang tengok mambang je kan. Jantung je lah. Ada salah parking lah. Apa lah. Yat. Sian, Yat. Yat cakap apa kau tadi kan? Dia cakap, kau tak bersalah dalam ini cerita kan? Ya, ya. Pasang kat sini lah. Di belakang ke di sini lah? Sini boleh lah. Pasang. Kan shot kan, kita orang. Gua ada apa-apa. Gimana?
Right, you know what?